Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, saya akan kongsikan di sini bagaimana cara untuk kita membuat profile management okey pada Chrome eh. Okey, so perkara pertama yang perlu kita lakukan adalah dengan membuka browser Chrome kita lah. Okey, kita buka dulu browser Chrome tu. Okey, kemudian pergi kepada atas sebelah kanan ada button kecil ada gambar. Kalau tak ada gambar mungkin ditulis guest kalau kita belum pernah buat profile. Kemudian scrollkan ke bawah. Okey, cari add, perkataan add, tambah add. Klik kepada add. Dia akan keluar satu pop-up okey untuk add person. So boleh tulis nama yang sesuai dengan profile kita. Kalau pakai contohnya Cikgu Rizwan MOE ataupun apa-apa nama yang sesuai. Okey. Seterusnya, okay, untuk button ini, ia adalah untuk kita createkan shortcut dekat desktop kita. Kalau rasa tak perlu, boleh untick sahaja. Kemudian, klik kepada add. Okay, seterusnya, okay, paparan ini akan keluar. Kemudian, kalau memang pengguna Chrome user, boleh sign in ataupun klik sahaja get started. Dia akan keluar paparan ini. So, pilihlah bookmark yang sesuai sebab dia akan keluar di bahagian atas ini. Contohnya, saya anti maps. So, maps akan hilang di bahagian atas inilah. Kemudian, klik next. Boleh pilih background yang disukai. Okay. Contoh dan klik next. Kemudian, okay, ini boleh skip sahaja ataupun boleh juga set as default. Ini bukan wajib lah. Okay, just skip. Saya skipkan saja. Kemudian klik continue. Okay, selepas dah kita klik kepada continue. Okay, sekarang masukkan email anda. Okay, saya bagi contoh email. Okay, masukkan email anda yang sesuai. Kemudian klik next. Okay. Selepas itu, anda boleh masukkan password lah. Okay, enter your password. Okay, kemudian boleh tekan next. Boleh klik pada next. Kemudian akan keluar satu pop-up. Okay, pop-up yang menunjukkan kepada link data. Okay, klik kepada link data. Okay, kemudian selepas dah klik link data, dia akan keluar turn on scene. Dia akan tanya. So, jawapannya adalah yes, I'm in. So, klik pada yes, I'm in. Okay, maka siaplah kita punya profile Chrome. Okay. Okay, sekarang bila kita tutup dan kita buka balik, okay, kita akan tengok kalau kita klik dan pergi kepada profile yang kita bina tadi, kita akan buka satu paparan menggunakan account yang kita bina tadi, profile contohnya Cikgu Rizwan. So dia akan buka paparan Cikgu Rizwan. Jadi kita nak switch, kita hanya tekan lagi profile lain dan dia akan terus pergi kepada email, profile email yang lain. So dia tak akan tercampur-campur dan tak akan terganggu. Okay, so dia akan memudahkan kerja kita. Okay, sampai di situ saja. Selamat mencuba.